dah close? Dah tutup ke no? Tu ikan tu siapa ya? Oh ikan besar. Tak nampak. Kan salmon tu besar lah. Bahaya balik. At the roundabout, take the second exit and stay on State Highway 84. Thank you.
Boleh. Boleh. Okay. Oh, situ je tu tempatnya. So, tu dah terima pada sensi. Luar belah. Sepuluh. Sini ya. Cảnh thế nào không?